Asis, umur saya 16 tahun. Hari ini saya nak buat kek gula hangus. Bahan-bahannya 1 cawan gula pasir, 1/2 cawan butter, 1/2 cawan susu pekan manis, 4 biji telur, 1 cawan air panas, tepung 1 cawan tepung gandum bersama 1 sudu soda bikarbonat, 1 sudu esen vanila. Jom kita mula. Mula-mula kita pasang api dulu. Perlahan je. Lepas tu, masukkan gula. Kacau hingga cair. Masukkan air panas. Lepas tu, masukkan butter. Kacau lagi. Tunggu hingga menggelegak. Terus tutup api ya. Tutup api dan tunggu adunan sejuk seketika. Masukkan susu paket. Telur dan isi vanila. Lepas tu, kacau sehingga sepati. Pukul biasa-biasa je. Jangan laju-laju. Lepas tu, masukkan adunan cecai ke dalam tepung gandum. Kacau sehingga tidak berketut. Tuang adunan ke dalam loyang.
1 jam. Oke, kita tambah sen. Kita siap. Saya nak rasa kecapnya. Sedapnya. Selamat mencoba. Ya, kita tahu. Enak, enak juga. Mantap.